السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الرب الكريم العليم الحكيم فتح لعباده ابواب القربات ودلهم على سبل الطاعات واخبرهم بما يكون لهم زخرا بعد الممات وامرهم بفعل الخيرات واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون احمده حمدا كثيرا واشكره شكرا مزيدا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahdihi wa ahtada bi hadihi Wa stanna bi sunnati layumiddin Amma ba'd Faya ibadallah ittaqullah Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya dengan mempunyai makna dan erti yang begitu mantap Iaitulah kita takut pada Allah Dan kita bekerja untuk Allah Apa saja yang kita buat, iaitulah kerana Allah Semoga kita mendapat keampunan rahmat daripada Allah Azza wa Jalla Para jemaah sekalian, perbincangan kita pada hari ini di bawah tajuk Waqaf waqaf iaitulah harta yang bekerja untuk kita di akhirat kita mati dia berjalan itu yang disebut dengan nama Sadaqatun jariah sedekah jariah Allah Subhanahu wa taala sebut dalam al-Quranul Karim surah ali imran ayat 92 auzubillahi rajim Lan tanalul birrah hatta tufiqu min ma tuhubb, wa ma tufiqu min syaitun. Fina Allah bhihi alib. Tanalul Tidak akan kamu dapat mencapai kebaikan. Kebaikan di sini, sebagaimana kata Al Imam Ibn Kathir dalam tafsirnya daripada beberapa orang ulama salaf ada yang menesihkan al-birra bimakna al-jannah kita tidak akan dapat masuk syurga ada yang mengatakan al-birra segala jenis kebaikan-kebaikan yang lain dan ada yang mengatakan bir di sini dengan makna wakaf ataupun sedekah maka para jemaah sekalian sebelum saya hurai lebih panjang lagi tentang wakaf dan sedekah ini Elok juga kalau kita lihat perbezaan di antara wakaf dengan sedekah. Wakaf ataupun sedekah. Dan satu lagi di antara heboh dan wasiat. Ini semua yang berkait dengan harta milik kita di atas dunia ini yang akan berpindah pada bila-bila masa kepada orang lain mati je otomatik harta itu berpindah. Tak boleh lagi kita mendakwa mali-mali, harta aku harta aku, semua sudah bertukar daripada milik kita kepada milik pewaris yang masih hidup. Jadi bagaimana kita nak menyusun atur supaya harta itu kekal menjadi milik kita waktu kita hidup? dan setelah kita mati dia bekerja untuk kita menyampaikan pahala di saat kita berada dalam kubur kesunyian dalam kubur tetapi kita menerima saham yang begitu banyak maka para ulama mengatakan sedekah itu ada dua jenis dia panggil as-sadaqatul jariyah iaitulah sedekah yang hidup yang berterusan ataupun namanya wakaf wakaf maknanya harta yang terhenti tak boleh dipindah milik tak boleh diberi kepada orang tua então, orang ni dia telah diletakkan di bawah satu kategori iaitu lah kita letak dalam bahasa kita yang panggil yuhbasul aslu asal dianya di, dia di, di, ditahan wa tusabbalu samarah buah dia kalau pokok buah dia boleh diambil makan kalau tanah kita kata tanah ini tak boleh dijual beli dipindah milik tetapi boleh dimanfaatkan duduk di atasnya kepada mereka yang telah kita tetapkan itu dia panggil sedekah ataupun disebut dengan nama wakaf. Satu lagi yang dikatakan sedekah biasa iaitulah apa yang telah kita sedekahkan? Apa yang telah kita beri, beri makan kepada orang, beri pakaian, beri sumbangan, itu beri ubat-ubatan, itu semua dia panggil sedekah yang juga berpahala. Pahalanya juga tidak hilang dan dia juga dituntut dalam Islam mana dua kategori sedekah ni mesti serentak kalau kita kata saya tak akan sedekah kecuali untuk wakah saja bangunan tetap saja habis orang miskin nak makan apa maka kelebihan dua-dua sedekah ini mempunyai kelebihan yang tersendiri dan kita juga kena ada dua aset ini di dalam kehidupan kita apabila turunnya Ayat Al-Quran yang kita baca tadi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun Kamu tidak akan benar-benar mendapat tanalul birra mendapat kebaikan yang betul-betul sehingga kamu nafkah apa yang kamu sayang. Hari ini memang kita kena bertegas dengan nafsu kita. Harta hak nafsu sayang tak mungkin kita bagi sedekah tapi kita lawan dia hari ini kita kata aku nak sedekah hak aku sayang. Qala Anas radhiyallahu anhu lamma nazalat hadhihi al-ayah apabila ayat ini turun qama Abu Talhat al-Ansari radhiyallahu anhu Abu Talha al-Ansari ini salah seorang orang yang kaya di Madinah orang yang ada hartalah wa kana ahabbu amwalihi ilayhi bayruha harta yang dia paling sayang ialah kebun dia yang ada telaga nama dia bayruha duduk di belakang Masjid Nabawi Syarif kalau tuan-tuan pergi Madinah sekarang ni kita masuk pintu pahak pintu raja pahak tu sebelah kiri tu kita nampak orang duduk, duduk selok kapek tu ha, dia, itu dia ada tanda bulat katanya arkitek kata di situlah kebun bayru telaga hak yang dipilih oleh Abu Talha sebab tu orang duduk masuk tengok itu kita pun tak salah kalau nak kita tengok tengok tak salah duduk gosok situ jangan Abu Talha datang dikata ya Rasulullah Inna Allah Taala Yakul fi kitabih Allah Taala telah berfirman dalam ayat dalam Al Quran lantana lul birrahata tumfikumah tuhebon kamu tak akan betul betul mendapat kebaikan sehingga kamu sedekah apa yang kamu sayang wa inna ahabba amwali ilayya harta yang paling saya sayang bayruha itu telaga tu yang Nabi selalu sentiasa pergi telaga ini airnya bersih cantik maka Nabi selalu begini Wa innaha sadaqatun lillah Abu Talha kata Harta yang paling saya sayang itu Yang saya sedekah Arju birraha wa zukhraha indallah Aku mengharapkan pahala Di sisi Allah Azza wajalla. Jalla ya Rasulullah Hai susyid. Letaklah di mana telaga ni Tak di bawah siapa ikut Saya serah kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi salam memberi respon Nabi kata bakhin bakhin zalika malun rabih zalika malun rabih Nabi kata bahagialah kamu Abu Talha inilah harta yang betul-betul bermanfaat waqad sami'tu ma qulta fiha Abu Talha aku dengar apa yang kamu kata kamu nak wakafkan wa inni ara an taj'alha ja fil aqrabin Nabi beri taujih Nabi kata boleh je kamu wakafkan harta ini kepada keluarga-keluarga keluarga kamu yang terdekat Maknanya wakaf tu ada dua, satu satu dipanggil wakaf umum, kita buat masjid, buat apa ni, pondok macam ni, satu lagi dipanggil wakaf untuk keluarga. Boleh juga sedemikian. Itu kisah Abu Talha Al-Ansari radhiyallahu anhu. Seorang lagi sahabat iaitu lah Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu. Umar radhiyallahu anhu setelah pergi ke Khaybar tawan harta-harta kepunyaan Yahudi di Khaybar fa'atan Nabiya sallallahu alaihi wasallam sallama harta Khaybar ni kebun dia memang cantik bila Umar dapat ini dia pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata Ya Rasulullah inni asabtu ardan bi Khaybar lam usib malan qattu anfasa indi minhu fama ta'murubih kebun yang paling cantik yang saya terima dalam dunia dalam hidup saya ini di Khaibar saya nak mari minta pandangan apakah nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada saya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam in syi'ta aslaha wa tasaddaqta <tuh> biha kalau kamu nak kamu wakafkan asal kebun itu dan kamu sedekahkan buah-buah hasil mahsul dia tak kira lah kalau kebun-kebun kalau bangunan kita wakafkan rumah kita boleh ambil sedekah ambil ambil dia punya hasil sewa dan sebagainya qala fa tasaddaqa biha umar sayna umar telah sedekah wakaf annahu la yuba wa la yuhab wa la yuras tidak boleh diberi pada siapa-siapa tak boleh dipusakai dan tak boleh di dimiliki oleh siapa wa tasaddaqa biha fil fuqara wa fil qurba wa fil riqab wa bisabilillah umar telah wakaf pada jalan Allah azza wajalla ini diantara perkara yang perlu kita ingat Walaupun kita sudah tidak ada harta ini berjalan selagi masjid ini orang duduk salat maka pahala dia online tanah yang kita wakaf untuk dijadikan tempat pengajian pondok selagi tanah itu digunakan maka pahala online berjalan kepada kita masya Allah tabarakallah tuan-tuan jangan bimbang dan jangan takut la huafunah alaihim walauhum bihasanun sebab harta kita menjadi milik kita selagi harta tidak dipindah milik kepada kita maknanya masih lagi nama kita ianya akan diterima oleh keluarga-keluarga kita selepas daripada kita tidak ada maka itulah yang menjadi dalam sejarah Islam ini mali penuh dengan sejarah-sejarah orang-orang yang telah mewakafkan harta mereka fi sabilillah semata-mata untuk menjadi zuhran menjadi suatu bekalan suatu aset aset di sisi Allah azza wajalla selepas daripada mereka tidak ada jadi para jemaah sekalian, ini yang kita rasa di antara perkara yang perlu kita kena ingat, kita masih hidup, kita mampu buat. Satu lagi yang saya kata perbezaan tadi di antara hebah dengan wasiat. Kalau kita kata kita wakaf, maknanya kita keluarkan harta itu daripada milik kita secara total, ataupun kita pindah kepada akrabin, kepada keluarga. Maknanya ini dipanggil wakaf keluarga, boleh. Satu lagi dia panggil hebah, iaitulah hebah kita beri benda kita kepada orang masa tu juga saya beri harta ni kepada awak ambil ya tukar nama penuh-penuh jangan pula beri sebagaimana pakcik-pakcik kita ni pergi pejabat tanah tukar nama tanah kepada anak-anak yang disayangi anak yang duduk jauh-jauh jarang balik ha. ingat ke ada juga lah sekeping dua tanah ayah lepas mati lepas mati buka geran semua tukar nama ke orang-orang yang duduk micik betih dia pagi-pagi dekat rumah ini satu perbuatan yang tidak baik kalau nak beri, beri secara betul secara adil, heboh kepada keluarga, kepada anak-anak tetapi biarlah berlaku secara adil dan heboh itu mesti diberi segera dan ditukar hak milik kalau tak tukar nama, yang anak dia kata mana tanah ni aku tak aje tengok, tak aje kenal tapi ayah kata hak saya kef hak saya, bila mati nak nak buka fire pusaka semua tanah-tanah, semua harta benda sudah ditukar milik tukar nama, bukan tukar milik maka ini juga perbuatan yang tidak baik yang dilakukan oleh sebahagian masyarakat yang menyebabkan anak-anak yang ditinggalkan akan berkelahi sama sendiri kononnya yang ni duduk kecil ayah dia yang ni duduk, duduk apa ni duduk hasuk ayah dia supaya beri pada dia maka ini perbuatan yang tidak baik satu lagi yang dikatakan wasiat iaitu harta kita kita akan beri pindah milik bila selepas kita mati contohnya kita ada tanah 30 hektar Harta wasiat hanya boleh satu per tiga daripada harta tak lebih daripada itu Satu per tiga Maka kita kata satu per tiga daripada harta aku ni wakaf Kepada pondok, tahfiz Tempat-tempat pengajian ataupun orang nak buat hospital Buat pusat pemulihan, apa sajalah yang kita boleh buat Ataupun kita ada bangunan uh, tiga pintu Kita kata satu pintu ni saya wakafkan untuk Buat pusat dialisis, buat pusat uh, pengajian, fardu'ain yang pentingnya 1 per 3 daripada harta Boleh kita gazet untuk wakaf Bila kita mati Orang yang pemegang amanah tadi Anak, si anak dia ke siapa Mesti keluarkan 1 per 3 daripada harta Bapak dia atau ibu dia Diberi kepada tempat yang telah diwasiatkan Itu dia panggil wasiat Manakala kita rasa bimbang lah Kalau aku wakaf kan lepas keluar Keluar semua aku punya Allahumma salli alaihi wa sallam Hak milik mungkin aku sakit tua panjang umur tak ada harta kita wasiat tapi tak lebih daripada satu per tiga hari ini pula ada juga satu skim-skim takaful ni orang-orang kaya-kaya dia beli takaful ni dia wasiat pula ni ada dua tiga kes datang ke sini dia kata ustaz boleh ke terima wasiat orang ni kalau dia mati dia kata satu bahagian yang boleh diwasiat itu diberi kepada pondok kita kata ahlan wasahlan jazakumullahu khairah boleh alhamdulillah hari ini harta kita banyak tapi uruskanlah harta dengan cara yang baik maka para jemaah sekalian kita ada ibu bapa yang sudah meninggal kadang-kadang dia tinggal harta kepada kita banyak ada kebun, ada rumah, ada macam-macam kita pula sebelum dia mereka meninggal hasil daripada uh, apa ni jerih perih kata dia susah payah mak ayah kita menorehnya pergi pergi kebunnya pergi apa dia telah membesarkan dia, dia mendidik kita sehingga kita boleh belajar dengan begitu tinggi dan kita rasa harta yang dia tinggal itu kita tidak perlu banyak lagi nak perlu banyak apa je duduk di kampung dalam hutan ya, harta itu. tak ada baiklah kita ambil benda ni kita wakaf jadikan dia tu wakaf kepada harta ibu bapa kita maka mereka walaupun telah mati masih lagi menerima saham harta peninggalan mereka hasil daripada anak-anak al-bararah yang baik hati yang bermurah hati untuk ibu bapa rawah bin majah An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mamatihi Di antara perkara yang akan ikut bersama kita setelah kita mati daripada amalan kita dan kebaikan yang kita buat selepas dia mati apa dia yang pertama ilman 'allamahu wa nasharahu ilmu yang kita ajar kepada orang yang kita sebar kepada orang ini insyaallah menjadi saham kepada kita yang kedua Wa waladan salihan tarakah. Ibu bapa yang telah mendidik anak-anak menjadi saleh. Anak dia baik. Tak kira lah kerja apa pun, bukan semesti jadi ustaz jadi tok lebah. Ada orang jadi kerja lain tapi masya-Allah tabarakallah dia ni jadi orang panggil ahli masjid, orang yang taat kepada Allah, maka ini wala dan salih. Yang ketiga mushafan mushafan warasahu ataupun dia tinggal Quran-Quran yang diwakafkan untuk orang baca. Jadi kita alhamdulillah tuan-tuan nak wakah Quran tu pergi tengok dulu ada setengah masjid ni orang atas wakah sampai JK masjid belum mikir nak letak mana Quran ni banyak sangat Nah kita pergi tengok kalau dah ada tak payah sebab anak kata kalau kita nak wakah Quran 10 ribu insya insyaAllah kita boleh kumpul dalam masa sebulan tuan-tuan akan bagi tapi kalau saya nak kumpul orang khotan Quran bulan depan berapa orang nak akat tangan ini pun satu masalah Aw masjidan banahu ataupun masjid yang dia bina bina masjid au baitan libni sabili banahu ataupun rumah-rumah para pengembara yang kita bina orang pengembara mari tak ada rumah kita buat hari dia pun kita buat juga tapi dia panggil homestay tak kita sedekah lah ramai juga alhamdulillah sahabat-sahabat kita ni bila dia tengok siapa nak sewa ni Uh, penganjur kata ni ustaz mari nak ceramah majlis kita I, tak payah bayar ini pun termasuk dalam dalam perkara kebaikan au nahran ajrahu ataupun kita gali sungai untuk orang guna air sekarang ni nak gali sungai payah kita pergi gali boring air di tempat-tempat yang tidak ada air ataupun kita hantar mesin-mesin air untuk, untuk orang minum di masjid au sadaqatan akhrajaha fi mimalihi fi sihatihi wa ataupun sedekah yang kita kita keluar daripada hak milik kita kepada fakir miskin itu di antara perbezaan sedekah dengan wakaf tadi kalau kita kata sedekah kita beri kepada orang yang pakai miskin. Tapi kalau kita wakaf umum, orang miskin boleh, orang kaya pun boleh. Miskin boleh, kaya boleh. Saya wakaf masjid. Tak ada tulis itu orang kaya tak boleh masuk masjid ni. La. Semuanya boleh. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sedekah akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi yalhaquhu min ba'di mautihi. Maka semua ini akan mengikutinya setelah dia mati. Hadis ni rawahu Ibnu Majah Sanadin hasan jadi para para jemaah sekalian itu di antara perbincangan para ulama tentang uh, kelebihannya kita wakaf kerana itulah ahli-ahli ilmu mengatakan harta yang kita miliki tak boleh kita bawa bersama. Dengar kata-kata yang menarik ni. Harta yang kita milik tak boleh kita bawa bersama. Tetapi harta boleh menunggu kita di sana. Kalau orang yang kaya mati. Ha, kita kata kaya makcik ni mati lima kilo dia punya emas kita ambil tiga kilo buah plastik masuk sekali dengan kaya, kaya kapan ada tak orang yang buat tak ada dua je kubur terbuka semula ada orang yang mari ambil harta tak boleh pergi sekali dengan kita yang boleh pergi sekali dengan kita iaitulah apa yang telah kita sediakan apa yang telah kita wakafkan apa yang telah kita infakkan inilah yang menjadi bekalan kita para jemaah sekalian kita telah dengar kelebihan-kelebihan menyediakan bekalan untuk kita ke akhirat dan kita lihat pula beberapa manfaat ataupun kesan daripada wakaf ataupun sedekah yang kita telah berikan yang pertama sekali dapat menghapuskan dosa-dosa kita sebagaimana hadis kata wasadaqatu al alkhati'ah kama yudfi'ul ma'un nar sedekah itu akan memadamkan kesalahan kita sebagaimana api uh, air memadam api rawahu at-tirmizi yang kedua dapat membebaskan daripada azab kubur dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam innamas sadaqatu la tudfi'u an ahliha harral qabr sedekah yang kita beri ini akan memadamkan kepanasan orang yang bersedekah itu daripada panasnya azab kubur Allahu akbar wa innamas yastazillu al mu'min yaumal qiyamati fi zilli sadaqatihi orang-orang mukmin duduk di bawah panas matahari pada hari kiamat boleh mampu untuk berteduh di bawah bayangan sedekahnya kalau tuan-tuan rasa nak payung kita besar payung yang kita nak berteduh tu besar tebal banyak sikit sedekah tu kalau tak ada pun biarlah sedikit-sedikit sekurang-kurang jangan langsung tidak ada yang ketiga sedekah juga menjauhkan kita daripada api neraka sebagaimana Allah Nabi SAW sebut dalam hadis ittaqun nar walau bisyikit tamrah <coughs> hendaklah kamu buat dinding di antara kamu dengan mereka, walaupun setengah biji tamar orang, orang tak sedekah setengah biji tamar ni kan tapi itu ibaratnya wa illa fa bi kalimatin ta kalau tak ada harta kita sedekah dengan ucapan yang baik <coughs> orang mai rumah kita minta sedekah kita kata minta maaf lah kita tak ada benda nak beri tak mudah-mudahan Allah Taala berikan kelepasan kepada saudara kita doakan dia insyaallah yang keempat pahala yang mengalir walaupun seorang itu telah meninggal dunia sebagaimana hadis yang kita sebut tadi dan juga hadis yang sangat masyhur yang tuan-tuan selalu dengar iza matal insan inqata amalhu apabila seorang itu mati putulah amalannya kecuali tiga sedekah jariah iaitu wakaf ilmu yang diajarkan kepada orang yang bermanfaat dan anak soleh yang sentiasa memberi berdoa kepada ibu bapa. Para jemaah sekalian itu di antara kelebihan-kelebihan yang sedikit daripada yang banyak Cuma ada satu pesanan lah daripada Majlis Agama Islam Kelantan uh, Iaitulah tentang satu program dia panggil kerjasama di antara Malaysia Bank Muamalat Malaysia dengan MAI Majlis Agama Iaitulah tentang uh, pelaburan tunai dia panggil ni Kita boleh pergi ke bank Dia ada tempat kita boleh masuk duit situ uh, kegunaan-kegunaannya banyaklah seperti nak bina bina apa ni pusat-pusat rawatan, pusat pemulihan dan lain-lain. Jadi alhamdulillah tuan-tuan boleh tengok dia punya maklumat dia di di bank muamalat ataupun tengok di web uh, Majlis Agama Islam Kelantan yang membuka ruang kepada kita untuk berwakaf di mana saja kita berada melalui internet dan juga melalui perkara-perkara yang lain. Jadi Alhamdulillah saya mengatakan pintu untuk wakah terbuka luas sama ada kita pergi kepada pihak yang bertanggungjawab sebagaimana disebut tadi majlis agama ataupun kita pergi sendiri kepada tempat-tempat yang memerlukan seperti pondok kita ini ataupun lain-lain pusat pengajian yang memerlukan maka kita bina, kita beri dakwah tetapi ada beberapa maklumat yang saya terima yang kurang selesa iaitu ada sebahagian orang ini dia buat iklan besar-besar bawa fail kutip rumah tapi bila kita cek tengok tidak ada pun tempat pengajian tidak ada pun tempat pengajian eh, sebagaimana yang telah diwar-warkan itu. Orang duduk jauh-jauh tengok oksian, masuk dalam account. Bila pergi tengok tempat, tidak ada. Ada setengah tempat tu masya-Allah tabarakallah eh, hebat dia punya tapi pelajar-pelajarnya tidak ada. Ini pun kita perlulah juga eh, mengambil orang panggil tabayun, ambil pemerhatian sebelum kita menyerahkan harta kita, semoga harta yang kita beri itu manfaatnya lebih besar dan insya Allah setiap sedekah yang kita berikan Allah boleh pahala tetapi manfaatnya lebih besar kalau kita dapat memastikan kegunaannya kepada perkara yang lebih utama insya Allah pada jumaat sekalian pada hari jumaat dan hari-hari yang lain banyak kelas lawak kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan Nabi. ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima